Deputy Prime Minister Tan Sri Muhyiddin Yassin warns Barisan National Party members who contested as independent candidates or under another party ticket would be sacked immediately and barred from the party for life. Saya nak memberikan nasihat kepada semua ahli parti Barisan Nasional supaya berpegang teguh pada janji dan ikrar yang kita semua sudah buat terhadap kepada pucuk pimpinan, iaitu apa saja yang diputuskan oleh pucuk pimpinan Barisan Nasional kita akan terima dengan hati yang terbuka dan kita akan bekerja bersungguh-sungguh untuk menentukan kemenangan calon kita, dan kita mahu juga supaya kita nak mengelakkan daripada timbul perkara-perkara yang boleh menghalang pencapaian yang cemerlang dalam pilihan raya ini. He says he understands the frustration of the candidates who were not selected to contest over drop, but urged them not to do anything rash. Muhyiddin also urged them to accept the decision that has made by the party leaders with an open heart and to help the new candidates. Kita berharap bahawa mereka tidak akan orang kata berhenti daripada memberikan sokongan. Waktu mereka menjadi calon dahulu pun mereka dapat sokongan daripada ahli-ahli yang lain yang tidak menjadi calon, dan waktu sekarang ini kalau mereka tak terpilih, kita harap mereka ini akan memberikan sokongan pada calon-calon baru. He thanks to the incumbents who had made way for other candidates to contest, and that their services to the party, rakyat and the country were greatly appreciated, as well as praising those who, despite being dropped, had openly showed their support for the new candidates. Ini adalah penting kerana kita tahu dalam tempoh 2 minggu ke hadapan ini, proses pilihan raya akan berjalan bagaimana yang kita kehendaki, kempen-kempen akan bermula, dan kita tahu akan ada cabaran yang besar. Dan kalau kita tidak menunjukkan semangat kerjasama dan perpaduan di dalam parti kita, itu akan menjadi suatu halangan. Jadi eloklah kita memberikan pandangan di peringkat ini untuk mereka terus bekerja sebagai suatu pasukan. He urges all party members to now focus on closing rank and support the selected Barisan candidates towards a victory.